Selamat pagi dan salam sejahtera semua penduduk yang kita kasihi di daerah Dalat ini. Selamat kita berjumpa kembali di dalam sesi yang ketiga bersama tuan-tuan dan puan-puan. Pada pagi ini kita mengambil kesempatan untuk memberi sedikit sebanyak penerangan berkaitan perkembangan dan juga benda-benda yang terkini berkaitan dengan Perintah Kawalan Pergerakan. Bersama saya pada pagi ini adalah rakan baik saya, Konselor Aini bin Suhaili. Dan kita seperti mana yang tuan-tuan, puan-puan boleh nampak di belakang agak ramai penduduk kita yang datang ke Balai Polis Oya untuk memohon permit pergerakan atas alasan-alasan uh, mereka sendiri. Tuan-tuan, puan-puan yang saya hormati sekalian, perintah kawalan pergerakan ini kita semua sedia maklum telah dilanjutkan sehingga ke 28 hari bulan April ini nanti. Sesungguhnya ini menunjukkan bahawa wabak penularan COVID-19 ini belum lagi selesai. Oleh demikian, kita semua memikul tanggungjawab sama-sama untuk membendung wabak ini dari terus menular. Tanggungjawab untuk membendung wabak ini bukan hanya terletak pada pihak penguat kuasa undang-undang, tetapi daripada seluruh rakyat kita di sini. Sebab kita sedia maklum juga betapa mudahnya virus ini merebak dari satu orang ke satu orang yang lain yang seterusnya nanti akan menyebabkan seluruh penduduk akan dijangkiti. Sebab so, dengan itu, perintah kalau pergerakan ini adalah bertujuan untuk menghadkan perjalanan kita, melainkan perjalanan yang betul-betul perlu yang kita tak dapat elakkan dan tuan-tuan uh, puan-puan -tuan, bolehlah datang ke balai polis yang terhampir sama ada di Oyak ataupun di Dalat ataupun di penduduk di area Tapang di balai polis Tapang dan uh, pastikan Apabila permit tuan-tuan telah diluluskan, pastikan tidak ramai di dalam kenderaan seperti mana yang kita sarankan sebelum ini, satu orang saja melainkan dalam tertentu di mana orang yang sakit tidak dapat memandu kenderaan, bolehlah membawa dua, -dua orang dalam satu kenderaan. So, tuan-tuan puan-puan, saya harap kita semua sama bersabar di dalam menangani wabak COVID-19 ini tidak dinafikan kehidupan harian kita uh, semua terjejas dan uh, pergerakan kita sangat terhad dan uh, kita tidak dapat meneruskan uh, aktiviti harian kita seperti yang sebelum ini. Semoga dengan kerjasama uh, dengan persepahaman daripada seluruh penduduk kita sama-sama dapat membendung wabak ini menular ke daerah kita. Untuk maklumat tuan-tuan puan-puan, daerah kita Dalat masih lagi berada di kategori Green Zone bermakna ini semua adalah hasil daripada kerjasama daripada orang ramai komitmen tinggi daripada semua agensi atau jabatan penguat kuasa seperti polis, rela, APM, ha? pihak MDDM sendiri dan juga pihak kesihatan Terima kasih kita ucapkan kepada semua yang memahami dan bekerjasama di dalam kita membendung wabak ini. Dan uh, seterusnya saya akan serahkan kepada kaunselor Dia ini Ben Salih sekiranya ada sebarang persoalan yang ingin dikemukakan okay, Terima kasih tuan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat pagi dan salam sejahtera Jadi terima kasihlah lah atas penangan tadi Kena kurang-kurangnya kita dapat maklumkan eh, ya, penangan tuan kepada orang ramai penduduk kawasan kita Supaya mereka tahu dan bukan setakat tahu tetapi memang mematuhi PKP Jadi kita di sini ada soalan uh, saya sering ditanya oleh penduduk Oya berkenaan dengan pergerakan kita menggunakan permit. Jadi soalan saya di sini adalah pertama mengenai keperluan. Ya, kita sedia maklum di Dalat kadang-kadang ada keperluan masyarakat kita di Oya yang tidak boleh diperolehi ataupun didapati di Dalat. Jadi dalam keadaan tersebut mereka terpaksa bergerak ke muka Contohnya farmasi, barangan farmasi. Ya, barangan farmasi yang mana kita tahu di Dalat tidak ada farmasi, apatah lagi diwayak. Jadi dalam keadaan sebegitu, bolehkah kita masyarakat diwayak untuk bergerak ke muka tuan? Terima kasih, Konsuler uh, Aini. Uh, sebenarnya tidak ada isu untuk kita bergerak untuk tujuan mendapatkan ubat-ubatan. Dan uh, saya memang akui di Dalat tidak ada farmasi. Ianya cuma yang paling hampir sekalipun di muka. Dan uh, sekiranya kita perlu untuk mendapatkan bekalan ubat, terutamanya untuk ubat-ubat penyakit kronik. Seperti yeah. diabetik Tidak ada masalah Sila datang ke balai polis yang terhampir sekali Untuk memohon pas pergerakan tersebut Saya pasti ianya akan diluluskan Namun bagi yang memang sudah ada temu janji dengan pihak hospital Ataupun klinik yang ternyata tertulis di dalam uh, buku klinik Ataupun suruh doktor Yang itu tidak perlu mohon permit Tidak perlu mohon pas perjalanan Aduh, okay. sebab appointment doktor tu memang dah tertera di sana. Ya, tertera di situ. Okey, okey. So, kita tidak ingin menyusahkan lagi penduduk yang memang sudah susah. Dan uh, lagi uh, di atas perbincangan saya bersama Ketua Polis Daerah Daro dan Ketua Polis Daerah di Buka, uh, kita telah memberi sedikit kelonggaran kepada penduduk Igan yang di bersebelahan dengan Oya. Mm -hmm. supaya tuan-tuan, puan-puan tidak perlulah untuk pergi jauh menggunakan feri seterusnya memandu ke Matu ataupun ke Daro untuk mendapatkan pas perjalanan ini ke Muka. Tuan-tuan, puan-puan bolehlah datang ke Balai Polis Oya untuk mendapatkan pas tersebut. Inilah di antara benda yang pihak polis boleh bantu untuk memudahkan kehidupan masyarakat semasa di dalam PKP ini. Okay. Saya juga ingin mengingatkan tuan-tuan, puan-puan di daerah Dalat ini, sekiranya tuan-tuan, puan-puan telah memperolehi pas pergerakan daripada balai. Pastikan tuan-tuan uh, terutamanya yang datang jauh daripada pendalaman pastikan tuan-tuan balik uh, mengikut masa yang telah ditetapkan dan pastikan tuan-tuan boleh balik sebelum jam 7 malam untuk tuan-tuan sudah berada di rumah. Okay, Soalan kedua tuan eh. Yeah. Tadi kita tahu uh, mengenai permit ke hospital kita tak perlu ke permit sebab memang sudah ada temu janji. Andai katalah, andai kata dalam keadaan adalah kalangan keluarga kita ataupun orang bersebelahan rumah kita Yang sakit ketika itu dan memang memerlukan untuk dihantar ke klinik ataupun hospital Dalam keadaan demikian mungkin ada kelonggaran juga tak? Ya terima kasih konselor uh, Di dalam kes yang sedemikian untuk kita mendapatkan rawatan uh, Tidak ada isu uh, sebab nyawa lebih diutamakan ya. uh, Tidak perlulah untuk mendapatkan pas dulu Bolehlah terus uh, ke, ke hospital sepuluh. yang terhampir Uh, cuma pesan kita semasa kita mengantar orang yang sakit tersebut uh, tak perlulah satu keluargalah duduk dalam kereta tu uh, so, uh, memadai seorang dua saja untuk menemani pesakit untuk mendapat rawatan. Okey, terima kasih tuan. Itu saja soalan daripada saya dan daripada saya untuk masyarakat di Oya di Dalat dan keseluruhannya. Jadi sebagai anggota masyarakat dalam keadaan PKP yang dikuatkuasakan oleh pihak keselamatan kita, kita hendaklah sama-sama memainkan peranan. Peranan kita mudah saja kita patuhi arahan yang diberikan itu kita duduk diam di rumah kita tidak perlu keluar tanpa kita ada keperluan mendesak jadi di sanalah kita peranan kita yang boleh membantu sebenarnya untuk memutuskan rantaian penyebaran pandemik COVID-19 ini jadi kita berharap di Koyak, di Kemukah, di sama-sama telur pergi peranan membantu kerajaan, usaha kerajaan supaya COVID-19 dapat telo tangani bersama secara menyeluruh di negara telo ini. Sebab semua telo sedia maklum mun debai telo sai ya. Maksudnya kalau bukan kita siapa lagi yang hendak melaksanakan perintah larangan tersebut. Jadi terima kasih banyak-banyak kepada pihak tuan di atas pandangan tersebut. Jadi kita berharap pandangan begini kekeluan masyarakat oyak tentang pergerakan mereka ke muka ke dalat dapat kita rungkai pada pagi ini. Dan akhirnya saya mengucapkan terima kasih. Semoga pihak tuan dan anggota dapat menjalankan tugas dengan baik dan terhindar ataupun dilindungi oleh Allah Subhanahu taala daripada penyakit yang merebak. Tuan. Terima kasih di atas perhatian dan kerjasama tuan-tuan puan-puan selama ini. Semoga sama-sama kita boleh bekerjasama di dalam usaha kerajaan untuk membendung wabak penularan COVID-19 ini. Tolong diam enggak lebu